telah pun ditemui pada pada hari ini, lebih kurang 8.15 pagi oleh sebuah bot tunda iaitu HK Tak 3 dari Indonesia ke Thailand. Jadi selepas ditemui mangsa berkenaan iaitu Christine Gordon yang berusia 35 tahun telah dipindahkan kemudiannya ke helikopter maritim Malaysia dan dibawa ke Mersing dan seterusnya dibawa ke hospital untuk rawatan lanjut. Saya dah pun arahkan untuk maklumkan kepada pihak Basarnas, Badan SAR Nasional Indonesia dan juga pihak Singapura. Dan kita juga telah pun keluarkan pihak Jabatan Laut telah pun keluarkan NAVTAC kepada kapal-kapal dagang yang berlayar melalui kawasan perairan ini sekiranya mangsa dijumpai supaya diselamatkan ataupun dimaklumkan kepada kita.